Okey, kita akan tengok sambungan untuk chapter 3. Kita akan tengok effective resistance bagi series dan juga parallel arrangement. Okey, untuk resistor ni apabila kita beli dekat kedai, dia punya nilai dia fix. Mungkin dengan gandaan tertentu lah 100 kilo ohm ataupun 200 kilo ohm. Jadi kalau kita nak contohnya nilai yang kita nak tu berlainan 120 ke 115 ke, mungkin kedai atau kilang dia tak buat lah resistor macam dengan nilai macam tu. Jadi sebab tu kita kena susun resistor tu secara series dan juga parallel untuk kita dapat nilai yang kita nak. Okay, nilai yang unik lah, nilai yang spesifik. Jadi yang pertama kita tengok resistor yang disusun secara series. Jadi apabila resistor tu disusun bersebelahan antara satu sama lain, dalam bentuk macam ni kita namakan dia series arrangement. R1, R2 dan R3 siri antara satu sama lain. Okey. Jadi dia hubungan antara resistor ni lah. Resistor 1, resistor 2 dan resistor 3 bersiri antara satu sama lain. Jadi series dengan parallel arrangement ataupun selari, siri dan selari. Okey, itu dua term tu digunakan untuk tunjukkan hubungan antara resistor yang kita susun. Okay, dalam situasi macam ni, dalam situasi series, current yang keluar, kita boleh bayangkan current tu arus keluar dari positif bateri, dia akan mengalir masuk ke dalam resistor. Jadi current yang masuk dalam resistor 1 kita label sebagai I1, kemudian current yang masuk dalam resistor 2 kita namakan I2, current yang masuk dalam resistor 3 kita panggil I3. Jadi tiga-tiga nilai ni akan jadi sama. Okay? Dia punya sifat dia sama. I1 sama dengan I2 sama dengan I3. I yang keluar dari bateri ni kita panggil sebagai I total lah. Ataupun I sajalah. I total. Ni total. I total jumlah dia adalah total current. Dia sama dengan 1, I2 dan I3. Manakala voltage dia adalah dengan gandaan lah. Voltage pula kalau dia punya current sama, dia punya voltage dia akan jadi bertambah. Okay, macam mana? Jadi kita nak faham voltage ni yang paling penting kita kena tahu macam mana cara kita nak ukur voltage bagi resistor 1 contohnya. Jadi kalau nak ukur resistor 1 ni, kita ambil voltmeter untuk voltage tu, kita kena cucuk macam ni. Okey. Ataupun kalau voltage untuk resistor 2 kita kena sambung macam ni. Manakala voltage resistor 3 kita sambung macam ni. Di voltage 1, voltage 2, voltage 3 bila ditambahkan ketiga-tiga ni kita akan dapat voltage yang ni. Yang ni dia punya voltage total lah. Jadi voltage total ni dia equivalent ataupun seolah-olah dia samalah dengan macam ni. Dia rangkumkan. Jadi voltage tu dia sama. Jadi cara kita mengambil nilai voltage tu dia memudahkan kita untuk faham lah. Jadi voltmeter sifat dia memang macam tu lah. Kita kena ambil dia punya kaki yang berbeza tu. Contohnya macam ni. Okay, kalau kita ada satu voltmeter, kita nak ukur voltage. Ni voltage 3. Voltage 2. Kita ambil dia punya kaki voltmeter tu, kita kena letakkan secara across voltmeter. Ni dia punya cara pengukuran. Ni voltage 1, voltage 2, voltage 3. Macam ni. Ataupun voltage total. Voltage total kita kena rangkumkan ketiga-tiga resistor tu. Jadi bila kita buat macam ni, dia samalah dengan kita buat macam ni. Untuk bateri. Nilai dia sama. Sebab dia sambung dekat wayar yang sama kan. Dia sepanjang wayar ni. Dia akan baca reading yang sama lah. Jadi itu cara kita memahami sifat voltage tu antara satu sama lain. Jadi voltage total bersamaan dengan voltage 1 tambah voltage 2 tambah voltage 3. Jadi bila setelah kita dapat dua combination ni, kita dapati kita kena derive sikit lah. Jadi derivation tu dia skip. Yang penting anda boleh pakai yang ini. Resistant, effective,
bersamaan dengan R1 tambah R2 tambah R3. Jadi yang R efektif ni kita derive, R efektif ni total. R total. Maksudnya jumlah keseluruhan bagi ketiga-tiga resistor ni kita just tambahkan dia. Jadi sebagai contoh, kalaulah resistor 1 ni 3 ohm, resistor 2 3 ohm, resistor 3 3 ohm. Jadi jumlah resistor adalah 3 campur 3 campur 3. Jadi 9 ohm. Jadi itu dia punya jumlah resistor. Okey. Okey, jadi kita terus tengok contoh untuk series arrangement. Dia bagi suppose the resistance of the figure 2, R1 is 47 ohm and R2 is 86 ohm and the battery voltage is 24 volt. First, determine the effective resistance of two resistor. So kalau dia susun secara series, dia kata, okay, dalam gambar rajah ni dia tunjukkan resistor ni bersebelahan, so dia series. Jadi bila series, kita tambahkan terus R1 dan R2. Jadi 47 campur dengan 86, kita dapat 133 ohm. 133 ohm ni kalau kita nak lukis balik, dia macam ni lah, kita boleh combine kan. Ni R efektif. Kita combinekan dia punya dua resistor tu, kita permudahkan, kita simplify kita punya circuit. Jadi kita dapat R efektif sama dengan 133 ohm. Dia samalah dengan figure 2 ni. Okey. Untuk bahagian B, determine the current in the circuit. Jadi current dalam liter, dia sama dengan I kat sini. Inilah current dia. Jadi disebabkan current ni dia macam arus sungai. Kalau arus sungai, dalam satu sungai yang sama, arus dia akan sama sepanjang ni lah. Macam sama juga, kita boleh buat analogi dalam satu jalan raya kan. Kalau jalan tu jam, sepanjang-panjang jalan tu lah jam. Tapi kalau dia ada simpang, dia boleh pergi tempat lain, jadi dia ada nilai yang berbeza lah. Sama juga dengan arus elektrik. Kalau dia dalam satu wire yang sama, current dekat sepanjang wire tu dia akan sama. Sebelum ni pun kita dah tahu, bila series arrangement, current dalam resistor 1 dan resistor 2 adalah sama. Jadi macam mana nak kira current? Kita kena pakai formula Ohm's law. Dia bagi dah voltage, kemudian kita nak cari current. Jadi voltage ni adalah voltage total. 24 ni dia merujuk kepada nilai voltage kat sini, 24. Jadi resistor yang kita kena gunakan dalam Ohm's law ni, kita mesti pakai 133 lah. Jadi kalau kita tunjuk dekat gambar rajah yang asal ni, figure 2, okay, kalau anda tengok 24 tu kat sini 24 volt. 24 volt ni, voltage ni dia merangkumi kedua-duanya. Okay, dia bukan dekat tengah-tengah macam ni. Di tengah tak ada. Jadi bateri tu dia sambung kepada dua-duanya. Jadi bateri adalah voltage total. Oleh itu resistor yang kita kat sini, kita kena pakai total ataupun efektif. Jadi jangan pakai resistor 1 atau 2. Jadi kita dapat current 0.18. Di current yang ada dekat ni adalah current total. Nilai current total tu bersamaan dengan current yang melalui dalam resistor 1 dan resistor 2. Di 1.18 tu sama yang keluar dari bateri 0.18. I1 kat sini pun 0.18. I2 pun 0.18. Ni dia punya gambaran ni lah. Jadi current dalam circuit. Dan bahagian C, dia suruh cari voltage across each resistor. Jadi kita nak cari V1 dan V2. Jadi pertama tulis dulu, kita nak cari voltage yang mana, V1. Jadi kita label 1, 1, 1. Okay. Jadi disebabkan current dia sama, I1 dia sama dengan nilai I total, kita ambil je lah. Jadi sama dengan yang atas ni. Okay. Dan resistor 1, 47. Baru kita dapat voltage 1. Voltage 1 ni dekat mana? Voltage 2 ni dekat resistor 1. Saya padam sekejap.
Tadi yang 24 tu voltage total. Voltage satu ni dia spesifik untuk resistor satu. Ada dah label dalam gambar rajah 2 tu. Voltage satu ni kalau anda ambil voltmeter, kita letak ukur macam ni. Ni voltage satu. Yang ini voltage 2. Okey. Jadi voltage 1 8.46 kat sini. 8.46. Manakala voltage 2 sama juga cara dia. I2 R2. Okey. I2 0.18, R2 87, kita dapat 15.7. Ini 15.7. Jadi bila kita buat macam ni, tentulah voltage total dia akan jadi macam ni lah. Voltage total 8.46 tambah 15.7 ni. Sepatutnya kita dapat lebih kurang 24 balik. Dia sama dengan voltage total kat sini. Voltage supply dia sama dengan voltage yang diterima oleh kedua-dua resistor. Okey, tu cara kita memahami voltage dan juga current dalam litar series. Okey, untuk resistor dalam series kita dah tengok hari tu. Jadi kali ni kita tengok resistor in parallel. Resistor in parallel, dia punya sifat dia, susunan parallel ni maksudnya kaki resistor tu, kalau kita ambil resistor tu macam ni kan bentuk sebenar dia. Kita sambungkan kaki dia antara satu sama lain. Yang ni kita panggil susunan secara selari. Kemudian kita sambung kepada bateri. Yang ni kita panggil susunan secara selari. Okey. Jadi kita kena ni hal lah. Kita kena tengok, kena kenal mana satu susunan selari ataupun sesiri. Okey, ni jadi susunan sesiri atau parallel. Dia punya sifat dia bila current dia, kalau kita label current total ataupun inilah I ni, ini current total. Ni adalah current total. Current total ni current yang keluar daripada bateri lah. Jadi ketika dia lalu, dia akan jumpa sambungan-sambungan wayar. Sambungan ni kita panggil sebagai junction. Okay, junction, simpang. Macam simpang jalan lah. Simpang jalan pun macam ni juga. Junction. Titik-titik sambungan ni kita panggil dia junction. Okay. Sifat junction ni, current I tu, I total tu dia akan terpecah lah. Macam kalau simpang kereta kan, simpang jalan, pecah dua. Kalau ada sungai, ada junction. Jadi air sungai tu dia akan terpisah kepada dua jalan. Ni current total dia, dia split kepada I1 dan I2. Jadi macam itulah berlaku dalam litar ni. I keseluruhan dia akan terpecah kepada 3 current. Okey, dia split. Jadi kita jumlahkan dia. Kalau current dia 10, mungkin 3 campur 5 campur 2. Tambahkan. Okey, dia punya ni hal lah. Jumlah semua sama dengan current total. Okey, jadi itu dia punya sifat bagi current. Manakala sifat dia punya voltage, kalau kita tengok dia punya sifat voltage, voltage dia tu bila dia selari, dia punya voltage dia akan sama. Okey, jadi saya akan label voltage, kat sini saya guna warna hijau. Jadi voltage kalau kita susun macam ni voltmeter, kita ukur voltage 1, voltage 2, voltage 3, ni voltage 1. Kita kena pasang macam ni voltmeter tu. Jadi keseluruhan ketiga-tiga voltmeter tu dia akan menyentuh pada titik yang sama. Okey, dia menyentuh pada titik yang sama. Jadi oleh itu dia punya nilai dia akan baca samalah. Jadi voltage 1 sama dengan voltage 2 sama dengan voltage 3. Dia equivalent sifat dia. Okey. Jadi automatik kita tahu kalau bateri dia 3 volt, jadi V1 pun 3 volt, V2 pun 3 volt, V3 pun 3 volt. Okey. Dan last kali kita derive daripada sifat ni, sebenarnya kita dapat hubungan antara resistan. Okey, effective resistant ni total resistant, keseluruhan tiga-tiga resistan ni
Okey, R efektif. Jadi kita 1 per R efektif sama dengan 1 per R1 tambah 1 per R2, 1 tambah 1 per R3. Jadi itu dia punya sifat bagi efektif resistant. Okey, sebagai contoh untuk uh, contoh bagi parallel arrangement, dekat sini dia at instant represent in the picture the voltage across speaker is 6 volt. Ni dia punya bateri lah. Bateri yang dibekalkan kepada kedua-dua speaker tu adalah 6 volt. The main speaker resistance is 8 ohm, R1, R2, 4 ohm. Determine the effective resistance. Jadi kita nak cari kedua-dua nilai resistance bagi kedua-dua ni. Maksudnya effective resistance tu jumlah lah, jumlah resistance. Jadi kita tak boleh tambah macam biasa je. Cuba tengok. Jadi disebabkan dia tu parallel antara satu sama lain, kita buat 1 per R efektif sama dengan 1 per 8 tambah 1 per 4. Jadi ini adalah 1 per R efektif. Jadi R efektif 8 per 3 lah, terbalikkan. Jadi jangan lupa 2.67 ni sama juga dengan 8 per 3 ohm. Jadi itu yang pertama, dia suruh cari effective resistance. Yang kedua, dia nak cari total current supply. Total current supply ni I total ataupun I sajalah. Biasa saya tulis I total. I total yang ni I total. Ini dia. I yang biasa saja. Maksudnya I current yang keluar daripada bateri. Okey, jadi macam mana nak cari? Bila kita ada I total, kita pakai formula V sama dengan IR. Sebenarnya kita boleh pakai efektif ataupun V total lah. V total sama juga dengan I total darab dengan R total. R total tu sama juga dengan R efektif lah. R efektif ni sebenarnya adalah R total, jumlah resisten. Jadi kita nak cari I total. Jadi kita pakai V total sama dengan I total darab dengan R total. V total kita voltage daripada bateri. I total kita nak cari R total yang kita dah kira 2.67. So kita dapat I total ataupun effective current lah. Sama juga maksud dia. Efektif ataupun total tu merujuk kepada benda yang sama lah. Okay, dan last one, dia nak cari current in each speaker. Jadi disebabkan current tu, kalau current total tu dekat sini, I total. Bila sampai dekat junction ni, dia pecah dua. Ni jadi I1, sini jadi I2. Dia terpisah kan? Dekat sini, satu pergi terus, satu masuk ke kanan. Jadi kita nak cari I1 dan I2. Macam mana? Kita nak cari I1, kita tukarkan subscript tu jadi 1, 1, 1. Jadi voltage 1 disebabkan nilai dia sama lah. Voltage sifat dia, voltage total sama dengan voltage 1. Dia parallel kan. Jadi kita terus pakai 6 sebagai V1. I1 kita nak cari, R1 8. Jadi kita dapat I1 sama dengan 0.75. Sama jugalah untuk resisten 2, kita nak cari I2 yang terpecah tadi. Kita nak cari I yang 2 ni. Jadi kita kena gunakan formula Ohm's law juga. Cuma subscript tu kita letak 2. Kena sepasang lah. Kalau nak cari total je. Okay, jadi voltage dia sama. Current kita nak cari. Resistance kita pakai resistance 2, 4 ohm. Okay, kita dapat 1.5 ampere. Okay, kita tengok contoh yang lebih complicated sikit lah. Yang pertama dia bagi kat sini ada dalam contoh ni melibatkan kedua-duanya, series dan juga parallel arrangement. Jadi dia bagi dekat sini ada 1 liter disambungkan kepada bateri 24 volt dengan melibatkan 4 resistor. Jadi untuk silibus kita biasanya tak lebih dari 4 lah. Kalau banyak-banyak kan kamu lagi susah lah kan. Jadi paling banyak pun 4. Okay, jadi kita kena boleh buat 4 ke 3 ke. Jadi kat sini ada 110, 180, 220 dan 250 disusun secara series dan juga parallel. Find the effective resistance. Pertama kita nak cari jumlah keseluruhan dia ni.
Kemudian kita nak cari total current dan voltage pada point A dan point B. Jadi yang pertama kita kena cari, biasanya kena cari effective resistance ni. Jadi macam mana nak buat? Soalan ni soalan panjang lah. Jadi yang A ni pun dah panjang. Okay, macam mana nak buat? Yang pertama kita kena pasti dulu nak start dari mana. Jadi dia punya tips dia, biasalah tips untuk menyelesaikan soalan series dan juga parallel. Yang pertama kita cari combination yang paling jauh. Far from voltage. Okay, yang paling jauh daripada bateri ni, 24 volt ni. Okay, yang paling jauh yang mana? Jadi kat sini dia dah highlight dah. Okay, yang mana yang paling jauh? Kita cuba selesaikan yang jauh-jauh dulu. Okay, dan kita kena pastikan yang mana kita betul-betul yakin lah, ataupun kamu betul-betul pastilah. Kita kena pasti. Contohnya dekat sini kalau anda tengok yang mana satu parallel atau series antara satu sama lain. Okay, sama ada parallel atau series. Kamu kena yakin. Jadi dekat sini, kalau saya tengok dekat sini yang paling confirm, yang paling senang kita nak pasti adalah series. Contohnya 220 dia series dengan 250. Memang betul-betul sebelah. Okay. Jadi adakah 110, 220, 250 ni series antara satu sama lain? Jadi 220 dengan ni series. Tetapi bila dengan 110 ni disebabkan ada junction kat sini, dia bukan series. Bukan series, bukan parallel. Jadi kamu tak pasti jangan jangan libatkan dia terlebih dahulu. Buat yang mana pasti dulu. Jadi saya tunjukkan contohnya dekat sini, saya tengok saya dah pasti, jadi saya akan selesai kalau yang mana yang saya sure dulu. Kalau tak sure jangan buat. Okey, cuba tengok cara kerja dia. Contoh kat sini dia dah bagi bila kita dapat lita ni biasanya kita label dululah R1, R2, R3, R4. Biasa nak label pun kena ada ikut pengalaman lah. Biasanya kita label yang jauh-jauh R1. Contoh kat sini 250 ni R1. Okey, R2 220. Yang jauh-jauh dari bateri label sebagai R1, R2. Jangan start dari bateri ni. Sebab kita nak selesaikan yang jauh-jauh dulu. Ni yang paling nombor semakin dekat dengan bateri, semakin besar nilai, semakin besar kita punya label. 1, 2, 3, 4. Jangan yang 110 tu 1. Tak boleh, bukanlah tak boleh, tak cakap lah. Okey, jadi kita label yang mana yang jauh dengan nilai yang kecil. Okey, jadi apa yang perlu kita buat? Kita tahu R2 dengan R1 tu adalah series antara satu sama lain. Ni bila dia series, kita pakai formula series. Kita tambah macam biasa. 220 tambah 250, kita dapat 470. Okay, jadi hubungan antara R1 dan R2 adalah series antara satu sama lain. Series dengan parallel ni adalah hubungan antara resistor tu dengan resistor yang lain. Jadi bila kita dapat 470 ni, kita lukis semula lita tu kena salin balik. Lita tu kita salin balik, kita dah combine R1 dengan R2 jadi 470 dia sekali. Okey. Jadi yang tu kita lukis kat sini lah, kita turunkan ke bawah. Jadi bila dia dah combine, sama ada ni tak payahlah lukis dua kali kan. Jadi lukis yang sebelah kiri ni dulu. Yang belah kanan ni nak tunjukkan dia dah combine. Okey, jadi 180 dengan 470 ni, 470 ni yang kita dah combine. Kita boleh namakanlah sebagai R. Bila kita nak namakan dia, kita namakan dia R1 campur R2 tadi jadi 470, jadi ni R12. Jadi R12 ni hubungan dia dengan R3, kalau kita tengok sini dia bukan series. Adakah dia kemungkinan jadi parallel? Nak check parallel ke tidak, kita tengok dia bersambung. Dia seolah-olah macam ada resistor macam ni, macam ni. So R3 dan R12 dia parallel lah antara satu sama lain. Jadi bila kita dah confirm, memang kena tengok betul-betul dah faham lah parallel series. Jadi ni parallel.
Jadi dia parallel. R12 dan R3 adalah parallel antara satu sama lain. Jadi kita pakai formula parallel, masukkan R12 470 dan R3 180. Dapat 13 bahagi 1692. Dia punya ni. Tapi ini bukan R123. Kita kena terbalikkan. 16.92 terbalikkan. Jadi dapat 130. 130 ni bersamaan dengan 1692 bahagi 13. Jadi kena terbalikkan. Okey. Jadi yang ambil yang 13 per 1692 ini baru dapat 1 per R123. Jadi bila dia dah combine dua ni, dia bergabung jadi satu resistor yang baru lah. Seolah-olahnya begitu. Jadi barulah kita bila nampak ni dia simple. 130 dengan 110 ni kita boleh combine secara series. Jadi kita series, kita tambah dia 130 dengan 110 tu. Okay, pakai formula series. Series tambah macam biasalah. 130 tambah 110. Akhirnya kita dapat lita yang paling ringkas, iaitu 240 adalah dia punya jumlah resistor yang ada. Okay, setelah kita dapat effective resistance, ingat effective tu maksudnya total. Jadi bila dah dapat total resistance, dia suruh cari pula total current. Jadi total current senang lah. Okay, macam mana? Kita ambil je formula apa ni, formula Ohm's law. Yang ni kita sebenarnya boleh pakai V total. Kalau anda tukar total lagi senang lah nampaknya kan. Total R total. Okay, sama maksud dengan efektif. Jadi kita nak I total. V total dia adalah 24. Jumlah voltage yang dibekalkan. R total 240. Dan current dia adalah, kita terbalikkan, kita bahagi dapat 0.1 ampere. Okay. Seterusnya, the voltage between point A and point B. Okay, voltage AB ni adakah dia sama dengan 24? Nampak macam parallel kan, tapi sebenarnya tak sama. Jadi dia sebenarnya terbahagi kepada dua bahagian lah. Kalau anda nak cari pada point A dan point B, berapakah resistor dia. Jadi kan anda tengok point AB ni kat sini, 130. Kita nak cari voltage kat sini. Voltage kat sini, okay, voltage 130 ni tambah voltage 110 ni, dia akan dapat 24. Yang ni voltage 130, 123. Voltage kat sini voltage 4. Voltage 4 tambah voltage 123 sama dengan 24. Tapi current dia akan sama. Current sepanjang apa benda tu, lita tu, kalau anda tengok dekat lita ni, current kat sini, ini I total. I total dia sama dengan I4. Dan I4 tu dia sama dengan I yang melalui point AB. I. Okay. Jadi sebab tu kita biasa kita apa tu, label, kita lukis supaya senang. I123 ni, yang ni. Ni I123. Okay, I123 sama dengan I4. Sama dengan I total. Jadi kita nak cari, soalan minta voltage. Voltage between point AB. Jadi yang kita nak cari adalah voltage 123. Voltage ni kamu boleh rujuk lita yang ringkas ni. Kenapa kita rujuk yang lita yang ini? Sebab dia dah ringkas AB dia. Kalau macam ni takut confuse kan, banyak kan. Jadi sebab tu kita ringkas kan. Kalau yang macam ni tak boleh nak rujuk dah sebab dia dah combine. Okay. Kita nak bagi AB je. Jadi kita rujuk yang ni. Jadi bila kita dah ada kat tu, voltage AB sama dengan voltage 123. Kita ambil current 123, R pun 123. Jadi current 123 sama 0.1, R123 130, kita dapat voltage across AB. Jadi yang soalan C ni anda perlukan latihan lah. Beberapa contoh anda ulang-ulang balik, anda akan dapat. Okay. Jadi kalau tengok sekali buat, memang apa ni, kadang-kadang tak nampak nak buat macam mana. Jadi dalam tajuk ni, bila labeling pun penting. 1, 2, 3 ni
total dia ni. Okey, baru kita tahu yang mana voltage yang kita refer, current yang kita refer dan juga resistance yang kita refer.